Bagaimanakah bacaan untuk berlindung daripada peti? Ha, regung bunyi. Nabi suruh kita baca supaya Allah pelihara daripada kemurkaan Allah, peti kilat ni. Dan kita dapat pahala dengan bacaan tersebut, dapat keberkatan daripada langit. Subhanallazi yusabbihur ra'du wal malaikatu min khifatihi. Ha. Maha suci Allah yang bertasbihlah oleh peti. Nama dan kilat. Begitu juga para malaikat, semuanya gerung kepada Allah. Faham?